200 lah kak ya, 3 kali. Oi dek, kakak nih minjam pulo sama kawan 150 Tidak, kakak boleh bawa kawan duo. 250 waduh. Kak, dah ajak kurang lagi kak, 300 baik kak. Berapa Itu jam, telah Dek? harga nego kak itu. Oleh aku buntu nih kak, tak terbeli lagi pulsa. Amendak tuh sorry baik. Macam mana kak? Berapa? Ya udah berapa jam 300 tuh dek? Sepuasnya kak. Iya doi. Astaga sepuasnya guys. Iya, sepuasnya. Terus tuh kakak boleh bawa kawan duo be, tapi jangan 3. Mati aku kak, kalau 3 ya. Untuk Jangan apa kau? Untuk apa kawan duo? ya kaget kalau aku udah puas dengan kamu, kan ada kawan kamu dua itu. Ya astaga.